Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat pad kaprau. Jom kita start. Okay, first ambil ayam and then kita cincang sampailah dia hancur. And then untuk sos, aku guna satu sudu sos tiram, satu sudu kicap cair, setengah sudu sos ikan, lepas tu sos perasa Maggi sikit and then gula satu sudu. Lepas tu masukkan air. Tapi air ni aku terlebih gunalah. Tapi tak apa, tak ada masalah. Lepas tu kita tumis setengah biji bawang merah, 13 bawang putih yang dah ditumbuk. And then kita goreng sikit ayam tadi bagi dia macam brown-brown macam tu. And then masukkan sos tadi. And then kacau lagi lah sampai dia kering sikit. And then masukkan kicap manis sikit, sebab aku lupa tadi. Cili, daun selasih aka Thai basil. Aku sebenarnya tak suka sangat daun ni, sebab tak lah, dia macam kuat rasa dia. Lepas tu kita masak. Dah siap lah, boleh hidang dengan telur mata. And then makanlah panas-panas dengan nasi putih. Dah, pergilah buat. Selamat mencuba. Bye.